Baik, KKM mengesahkan ubat batuk tercemar tidak diedar atau dijual di negara ini. Bagaimanapun pemantauan berterusan dilaksana kementerian bagi mengesan jika wujud penggunaannya. KKM menerusi kenyataan memaklumkan ia mengambil maklum amaran WHO mengenai kandungan bahan kimia melebihi had dalam ubat tersebut. Semakan mendapati ubat yang dikilang dari India itu tidak berdaftar di Malaysia. Orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai penjualan produk tidak berdaftar diminta memaklumkannya kepada cawangan penguatkuasaan farmasi KKM. Mereka yang ada mengambil ubat tersebut juga diminta menghentikan penggunaannya serta-merta.